Oleh kerana perjalanan kita perlu ke akhirat Sampai di akhirat Allah tak nilai kita dengan pangkat Allah tak nilai kita dengan harta benda Allah tak nilai kita dengan jawatan Sebesar mana pun pangkat kita Sebanyak mana pun harta benda kita Sehebat mana pun pengaruh kita Sesampai di padang masyarakat Allah tak tanya Berapa banyak harta benda kamu Berapa banyak akaun bank kamu Allah tak tanya soalan demikian Tapi sampai di akhirat Allah tanya Bagaimana amalan kamu Bagaimana amalan ini sendiri Bagaimana yang kita lakukan di atas dunia ini sendiri Bagaimana kita nak jadi amalan yang baik Kalau peribadi kita tak baik Bagaimana kita akan menjadi manusia yang terbaik Kalau keluarga kita yang tak menjadi terbaik Maka Allah jadikan tiga bulan ini Bulan untuk kita memuhasabah kembali Memuhasabah Kita duduk merenung dan membaiki Beberapa perkara yang perlu kita baiki dalam diri kita Ulama-ulama sebut Tiga bulan ini merupakan bulan yang Allah nak suruh proses kembali untuk kita membaiki tiga perkara pada kita. Yang pertama, Allah nak suruh kita proses baiki yang namakan dengan akidah. Akidah mesti dibina dan dibentuk kembali menjadi akidah yang salih. Akidah yang tepat mengikut syariat. Yang kedua, Allah jadikan dalam dalam tiga bulan ini untuk kita baiki dipanggil ibadah. Sempurnanya yang namakan dengan ibadah. Ibadah mesti sempurna. Akidah kita mantap Tapi ibadah kita tak mantap Kita akan jadi rosak Maka dalam tiga bulan ini Allah suruh baiki Yang namakan dengan ibadah Bina kembali Muhasabah kembali Cuba pandang kembali Bagaimana ibadah yang kita lakukan Yang tiga Allah suruh bina Yang namakan dengan akhlak Akhlak mesti dibina Dalam diri kita Orang yang cantik ibadah Akidah dia cantik Tapi akhlak dia buruk dengan jiran-jiran Dia buruk perilaku dia dengan sahabat-sahabat dan sebagainya sudah dia dalam neraka Allah baca dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang seorang perempuan yang rajin bangun malam qiamul lain kemudian siang hari puasa sunat tapi akhlak dia buruk dengan jiran tetangga dia lalu dalam keadaan demikian apabila dia meninggal dunia sahabat-sahabat tanya kepada Rasulullah ya Rasulullah bagaimana kesudahan dengan perempuan ini ya Rasulullah Rasulullah kata hiya finnar dia sudahnya dalam neraka Allah subhanahu wa taala Tiga bulan ini untuk bulan membina kembali tiga perkara Dalam diri kita Membina kembali akidah Akidah kita mesti mantap balik Bagaimana Allah nak suruh mantapkan akidah kita Allah jadikan bulan rejab Dijadikan satu program Yang dinamakan dengan Isra' wal Mi'raj Isra' dan juga Mi'raj ini Isra' Mi'raj ini Merupakan proses untuk memantapkan akidah nak mantapkan keyakinan bahawa hidup atas dunia ni kita kena berpandu pada Al-Quran Karim kena berpandu yang namakan dengan perintah Allah kalau kamu hidup tidak guna Al-Quran kamu tak guna hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kamu tak akan sampai pada mahsyar nanti lalu dalam bulan rejab Allah jadikan supaya mantapkan kembali Allah jadikan satu program yang keluar daripada pemikiran manusia kharijul adah kalau kita nak fikir dengan logik akal tak logik peristiwa Isra' Mi'raj ini berlaku Bagaimana boleh naik Rasulullah bermula daripada lepas mayang isyak Daripada rumah Ummu Hani Berjalan dibawa ke Baitullah Haram Kemudian kemudian dia belah dada dia Kemudian dikeluarkan Kemudian dibasuh dengan air zam-zam Kemudian lepas pada itu ditutup Kemudian dibawa dengan burak ke Masjid Al-Aqsa Kemudian daripada Masjid Al-Aqsa sampai Sidratul Muntaha Kemudian turun kembali sebelum mana Isya Di sudut logiknya sebelum mana subuh Turun kembali sebelum mana subuh ni Kembali dalam masa satu malam Di sudut logik manusia tak logik Akan berlaku perkara demikian Tak logik perkara ni boleh terjadi Tapi Allah gunakan dengan kalimah Subhana Maha suci Allah Dalam memperjalankan hamba dia Yakni Muhammad ini sendiri Kalau kita dengan fikir logik akal kita Tak mungkin terjadi demikian Tapi ulama-ulama sebut kita jangan guna akal lagi. Jangan guna pemikiran lagi. Tapi gunalah yang namakan dengan Al-Quran. Untuk meyakini bahawa peristiwa ini terjadi Peristiwa yang benar-benar terjadi Sebagaimana ulama-ulama biasa buat contoh Para hadirin sekian ambil baju ni Para hadirin sekian sangkut dekat rumah Sangkut dekat paku rumah Tiba-tiba berjalan semut, semut hitam Dia masuk dalam poket baju kita Apabila masuk dalam poket baju kita, kita pakai balik Kita pergi ke LAI naik kau terbang Pergi ke Johor Bahru misal contoh Naik sampai Johor Bahru Petang-petang balik semula Sampai rumah, sangkut balik Baju ni sangkut balik dekat paku Habis sangkut balik dekat paku, semut hitam ni keluar. Berjalan, dia berjumpa dengan semut-semut lain. Dia kata, hmm hmm, -mm. tadi aku pergi Johor katanya semut. Geng-geng semut hitam yang lain ni akan kata beri, nipu kamu. Bohong kamu. Kerana pemikiran semut hitam dipanggil. Pemikiran semut hitam ni, dia akan fikir sekadar itu je. Yang dia boleh fikir sekadar, semut ni boleh berjalan daripada hujung sana, hujung sini. Itu pun saya suntuk. Pada pemikiran demikian. Tapi Islam dia tak sandar pada logik lagi. Islam sandar pada kekuatan yang ketiga dalam hidup orang mukmin. Allah jadikan sumber, anda biasa sebut di mana-mana, para -mana. hadirin sekalian, para hadirin sekalian uh, biasa dengar dalam radio, anda sebut Allah nak jadikan kita ni cerdik, Allah jadikan pada kita ni tiga sumber. Tiga sumber untuk mencerdikkan pada kita. Allah jadikan dipanggil sumber yang pertama jawarah Jawarah maknanya yang Paca indra lima Allah jadikan mata kita memandang. Kita tahu tu lampu kita sebut demikian. Kadang-kadang mata -kadang kita pejam, telinga kita dengar. Kita tahu tu bunyi kenderaan. Kita sebut demikian. Kadang-kadang mata kita pejam, telinga kita tak dengar. Tangan kita bergerak, kita tahu ni kayu kita sebut demikian. Kulit kita merasa. Kadang-kadang tangan kita tak bergerak, mata kita tak pandang, telinga kita tak dengar. Hidung je kita yang cerita cium. Susah susah ni bau kentut. Sumber yang ni Allah bagi sama dulu Pada makhluk-makhluk Allah yang lain Allah bagi sama dulu Makhluk binatang, lembu Biasa kita buat contoh Lembu, dia bau, dia cium-cium Ni bau rumput, rumput boleh makan Ni lembu Dia cium-cium lagi, ni bau tom yam Tom yam tak boleh makan, katanya lembu Sumber ni sama dulu Para hadirin sekalian tengok dalam National Geographic Dalam Allah buat pada pacat Pacat ni Allah jadikan pada pacat ni Seminggu sebelum mana orang nak lalu, Allah bagi tahu dah pada pacat. Pacat, kamu tunggu kat sini. Kamu tunggu kat sini. Seminggu lagi ada orang nak lalu kat sini. Kamu tunggu cekik darah dia. Tunggu seminggu pacat tu. Sumber ni dipanggil sumber yang pertama. Sumber yang pertama ni ada silap. Mata kita, kita silap. Telinga kita, kita silap. Mat, tangan kita kadang-kadang tersilap lagi. Ada yang silap yang kita pandang, tersilap kita dengar dan sebagainya. Ada benda yang silap. Lalu Allah bagi sumber yang kedua untuk cerdik pada kita. Allah bagi sumber yang kedua dipanggil apa dia? Dia namakan dengan akal. Akal mencerdikkan kita daripada binatang. Sebab itu Islam, Islam lagang jangan rosakkan akal. Islam lagang jangan minum agak. Apabila kamu minum agak, kamu akan jadi lebih teruk daripada binatang. Ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka ni bagaikan binatang katanya Allah. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ada hati tapi tak nak pandang ayat Allah. Ada mata tak nak tengok ayat Allah. Ada telinga tak nak dengar ayat Allah. Ulaika kal an'am. Allah sebut mereka ni bagaikan binatang. Apabila manusia ada mata, ada telinga, ada hati tapi tak nak dengar ayat Allah, kamu lebih teruk daripada binatang. Balhum adall, bahkan lebih sesat daripada binatang. Binatang tahu juga ni maghrib kena balik dia panggil. Orang maghrib pun dia selagi mana boleh sepak bola, sepak lagilah dia. Bila dia tak sedar dalam diri dia tersebut Manusia dia akan jadi demikian Jangan rosakkan akal Islam bagi sumber yang kedua Jangan rosakkan akal Akal jangan dirosak Islam ajar demikian Sebab tu dalam sumber yang kedua ni Islam larang daripada minum arah Kerana akal ni membezakan manusia dengan binatang Cerdik-cerdik binatang Dia tak boleh mengajar binatang yang lain Tak boleh Anabiyatul-anabiyatul Para hadiskan tengok Binatang monyet Dia boleh panjat pokok kelapa Tahu kelapa muda, kelapa tua tapi apabila beruk ni dah tua, dia tak boleh mengajar beruk-beruk yang lain, tak boleh. Yang boleh mengajar pada beruk yang lain ni apa dia? Manusia juga. Dia tak boleh buka kelas tuition senang cerita Nak mengajar pada beruk-beruk lain tak boleh. Sumber yang ni Allah bagi pada manusia je. Akal kita ni pun ada silap. Manusia tak lagi. Akal manusia ni cerdik-cerdik walaupun dia PhD, walaupun dia profesor macam mana, ada silap. Lalu Allah bagi sumber yang tiga. Sumber yang tiga pada dia Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya manusia kalau manusia cerdik tapi tak ada al-Quran dia dianggap bodoh pada diri dia. Tak benda dalam al-Quran yang ajar dia. dia Isra wal Mi'raj. Isra Mi'raj satu cara bagaimana Allah nak suruh kita jadi manusia yang cerdik dalam hidup beriman dengan yang berlaku pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menyebabkan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun daripada peristiwa Isra Mi'raj, Abu Bakar boleh sebut-sebut Abu Bakar boleh sebut terus. Sadaqta ya Rasulillah. Benar apa yang berlaku pada kamu ya Rasulullah Walaupun orang lain tak beriman Aku kena beriman Kenapa dia? Kerana aku tahu sumber kecedekan dalam hidup aku ni Apabila aku beriman Walaupun perkara yang tak nampak Aku percaya Benda ni boleh terjadi dalam hidup aku Ada syurga, ada neraka ada dosa, ada pahala dan ada kesudahan dalam hidup yang menyebabkan berimannya Abu Bakar dengan peristiwa Isra Mi'raj ini sendiri. Ini gambaran bagaimana Allah jadikan Isra Mi'raj untuk tujuan yang asasnya memantapkan akidah selain daripada peristiwa-peristiwa yang lain yang terjadi dalam dalam hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mana kewafatan